السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن والاه الحمد لله الحمد لله رب العالمين نويت تعلما وتعليما وتذكرا وتذكيرا والنفع والانتفاء والإفادة والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى ودلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi li sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Amin ya rabbal alamin. <tuh> Hadirin kasi Allah Subhanahu wa taala bersyukur kita dan puji kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan setinggi-tinggi pujian dan syukur kehadiratnya kerana kita masih diberikan kita, kan, dan peluang untuk bersama bersua dan bersiaran sekian kalinya dan sekian kali lagi <coughs> di dalam kuliah online ini atau atas talian yang di mana pada kali ini kita akan membicarakan mengenai tentang sifat mulia Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kita berada pada bulan Rabiul Awal, bulan Rabiul Anwar, bulan Rabiul Akhir, bulan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka sebaiknya lah untuk kita mengingati ajaran-ajaran Nabi SAW dan apa yang diwariskan dan dipesankan, diwasiatkan Rasulullah SAW kepada kita sebagai umatnya. Hadirin kasih Allah SWT lah di antara sifat-sifat Nabi SAW yang mulia adalah sifat as sifat jujur. Dan sifat jujur ini adalah merupakan di antara sunnah-sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dalam sekian banyak sunnah-sunnahnya. Dan ada di antara kita yang kalau bicara mengenai tentang sunnah pasti dikaitkan dengan hadis-hadis Rasulullah sallam atau dikaitkan dengan pakaian, dengan paras rupa, dengan cara duduk, cara makan minum, cara berbaring dan dalam cara untuk Rasulullah sallam berkahwin lebih pada satu. Tetapi Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Di antara sunnah sunnah Nabi SAW yang utama dan pertama adalah akhlak baginda Nabi SAW. Ini jelas dalam sebuah hadis baginda merupakan bahawasanya dalam sebuah hadis yang bermaksud sesungguhnya aku diutus oleh Allah Ta'ala untuk niutam mima makarimal akhlak untuk melengkapkan akan makarima kemuliaan akhlak itu dan Allah Subhanahu Wa Taala sendiri telah memuji Rasulullah SAW dalam ayatnya dalam Quran berbunyi Amuzbilah Shaitan Rajim wa inna la'ala khuluqin adim dan pada diri engkau yang Muhammad SAW mempunyai di atas daripada akhlak yang mulia. Sallallahu Alaihi wa alaihi wa Wasallam. Wa Hadirin ke Allah Taala kalau bicara tentang mengenai ibadah solat ramai yang solat. Alhamdulillah. Kalau mengenai bercara tentang mengenai puasa, ramai yang puasa, syukur masya-Allah. Bercara mengenai cakap tentang zakat, tentang umrah haji, ramai yang menunaikan zakat, ramai yang menunaikan ibadah haji dan umrah. Tapi kalau bercara mengenai tentang kejujuran ataupun sifat jujur, tak ramai yang boleh jujur dan tak ramai yang bersifat dengan sifat jujur. Maka dengan inilah kejujuran dituntut kerana ia membawa kebahagiaan dunia dan akhirah dan mengelakkan daripada segala kejahatan-kejahatan, fitnah dan sebagainya. Maka hendaklah kita jujur dengan diri kita sendiri. Ia ni, sedar kita, tahu kita siapa diri kita sebenarnya. Maka kiranya, andai kalau ada orang memuji kita kerana sifat baik kita, kita haruslah bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Kerana orang mengenali kita dengan kebaikan-kebaikan kita, tetapi atau pengwal halnya, we know ourselves. Kita tahu siapa diri kita sebenarnya. Maka selayaklah dan sewajibnya lah kita mengembalikan pujian itu kembali pada Allah Subhanahu Wa Taala yang memang selayaknya dipuji dan dipuji oleh para hamba-hambanya dan tetapi juga hadirin sekalian ke ketahuilah kita juga bahawa Allah Subhanahu Wa Taala telah menutup keaiban kekurangan kita maka jangan pernah dibuka semula jangan pernah dikongsi semula keaiban-keaiban kekurangan-kekurangan kita yang Allah tutup untuk kita atas dasar kasih kasih dan sayang cintanya Allah Subhanahu Wa Taala kepada hamba-hambanya tetapi janganlah pula kita merasa bangga dengan orang mengenali kita dengan kebaikan-kebaikan kita. Malah merasa bongkak pula kita dan ujuk takkan masya Allah, ma'asyallahu ha'asyallillah. Justru itu, hadirin kasi Allah Ta'ala adalah baik bila orang itu dihina dek, sebab kerana kejujurannya. Dan begitulah tidak baik dan buruknya apabila orang itu dipuji dek kerana sebab ketidakkejujurannya. kejujurannya... azbillah ma'asyallahu Semoga mudah-mudahan kita tergolong dalam golongan orang yang kedua itulah dia, orang pertama itulah dia. Yang terhina, tetapi kerana kejujuran kita. Rasulullah SAW dalam uh, sebuah hadis juga ataupun kata-kata uh, hikmah daripada para ulama mengatakan bahawa Kulil hakko walau kana murra. Berkatalah yang benar walau ianya pahit sepahit seperti hempelu. Maka hendaklah kita sentiasa bercakap dan bersifat jujur. Hadirin kasih Allah Subhanahu sekalian, yang mana kita sebenarnya patut dan wajib merasa begitu amat dan sangat malu pada sisi Allah Subhanahu kerana Allah Subhanahu mengetahui sebenarnya siapa diri kita. Allah mengetahui apa yang kita lakukan di sebalik di ketika mana manusia khalayak ramai tidak melihat kita Allah Maha menyaksikan segala apa kata-kata kita tutur bicara kita akhlak perilaku dan kepribadian kita maka hadirin sekalian Allah taala jadilah kita sebagai seorang suami yang kalau saya dapat kaitkan dengan keluarga seorang suami yang jujur kepada ahli keluarganya jadilah kita sebagai seorang isteri yang jujur kepada anak-anak dan suaminya jadilah kita ibu bapa yang jujur pada anak-anaknya dan nanti insya-Allah anak-anak juga akan jujur pada kita. Satu contoh yang suka untuk saya jadikan sebagai atibar. Kita dalam didik ajar terbih anak-anak kita dengan penuh kasih sayang dan sebagainya, tetapi kadang kita ada terlupa dan terlepas pandang pada satu perkara, iaitu mengenai tentang sifat jujur. Dan satu hari ketika kelak Ya, bila mana anak-anak kita tidak bercakap jujur, berbohong dengan kita ataupun membohongi orang lain, kita akan merasa begitu amat sangat marah dan berkecil hati dan merasa sangat sedih. Kenapa dan mengapakah anak aku ini pandai dan di manakah dia belajar untuk berbohong? Pada siapakah dia belajar untuk berkata tidak benar dan kenapakah dia uh, uh, boleh dan tahu untuk bercakap tidak benar? dan kita cuba cari kesalahan-kesalahan di luar-luar pada orang lain dan sebagainya. Tetapi terlupa pula kita untuk nak melihat pada diri kita sendiri kerana rupa-rupanya guru yang mengajar anak kita tentang tidak jujur, pendidik yang mengajar anak kita untuk bercakap tak benar adalah diri kita sendiri. Mari kita muhasabah balik Bapak Ibu Rahmatullah sekalian. Kadang-kadang kita bila mana contoh seperti telefon berdering di rumah kita ya ketika mana itu telefon berdering dan anak-anak kita nak angkat telefon ya anak dan kemudian si ibu ayah itu mengatakan nanti jangan angkat dulu siapa tengok ha, sekarang kan hand, apa telefon rumah ataupun handphone boleh tengok siapa yang telefon ya dan anak itu pun dengan jujur mengatakan pada si ibu itu menyampaikan pada si ayah itu mak pak angah telefon ha, ya. kemudian dibalas semula oleh sang ibu ataupun ayah mengatakan Allah pak nak eh uh, kau angkat telefon tu kau cakap mak tidur. Ha. Uh, eh, ataupun kau angkat telefon rumah tu cakap mak pergi pasar. Nah. Uh, jadi tanpa kita sedari hadratul makbulah satu kes kedua uh, ketika mana ada orang datang mengetuk pintu kita dengan dengan hajatnya yang diperlukan. Bila buka di pintu dilihatnya ada, ada seorang anak dan kemudian bila ditanya mana mak, kata anak tersebut, mak kerja. Tapi siapa ada? Tak ada orang, saya dengan abang je. Okey, tak pun, terima kasih. Lalu pergilah orang yang mengetuk pintu itu. Dan sebenarnya, sejujurnya, rupanya ibunya itu, ayahnya itu ada di dalam rumah yang terlebih awal dahulu. Ketika mana pintu diketuk, dipesan anaknya. Buka pintu, cakap mak tak ada. Jadi ini dua contoh hadirah makamullah sekali yang kadang-kadang kita lakukan ianya saban hari dan menjadi rutinan harian kita. Berbohong pada setiap masa ketika. Tidak jujur pada kata bicara kita. Yang dipelajari oleh anak-anak kita tanpa kita, tanpa kita sedari. Yang dicontohi teladan oleh anak-anak kita tanpa kita ajarkan pada dia. Ya, hadirah Allah sekalian ingat ibu bapa contoh terdekat anak-anak segala apa bicara perbuatan kita, perilaku kita dicontohinya, diikuti ikorinya tanpa perlu kita mengajarnya. Maka hati-hatilah kita hadirah mahkamah Allah di dalam tutur kata bicara kita. Maka sebaiknya berjujurlah kita pada setiap perkara, pada setiap bicara kita. Dan orang yang jujur ini disenangi oleh semua orang, oleh setiap orang. Begitulah kaum Quraisy pada ketika itu menyenangi akan Rasulullah SAW di sebab sifat kejujurannya. Di sebab sifat amanahnya. Siapa-siapa pun tak dapat nafikan kejujuran Nabi SAW. Abu Jahal ada pernah menyatakan dalam satu ketika. <coughs> dia katakan bahawa, Hai Muhammad SAW, bukan engkau yang aku tak suka atau aku benci. Kerana engkau bersifat jujur dan kami tahu engkau orangnya yang jujur. Tapi yang aku tak suka dan aku benci adalah... Agama yang kau bawa. Akidah, kepercayaan yang kau bawa. Itulah yang aku benci. Sallallahu alaihi wa sallam. Dan hadirkan Allah ta'ala... Orang yang tidak jujur ini... Malah dibenci ataupun tidak disukai orang. Dan kata-katanya... Hampir-hampir... Tak boleh nak dipakai seratus-peratus. Hampir-hampir. Kerana... Bila mana kita berbohong sekali orang tak akan dapat percaya kita lagi pada lain kali. Pernahkah kita dengar akan sebuah cerita reka anak-anak kecil, seorang budak yang mengembala kambing, yang di mana ketika satu hari beliau terjerit, terpekik, meminta tolong pada orang kampung. Lalu orang kampung pun datang ya, dan mengatakan bahawasanya mendengarkan kamu memekik tolong kerana ada serigala nak memakan kambing kamu. Lalu ketika orang kampung datang sahaja, maka anak budak ini tergelak dan ketawa. dengan mengatakan bahawa kamu semua sudah ditipu oleh aku. Kamu semua bodoh dan tak terpercaya dengan makan dengan dan termakan dengan dengan kebohongan aku. Dah. Dan kemudian orang kampung marah lalu balik ke rumah masing-masing. Pada kali yang kedua, dia cuba lagi untuk nak membohongi orang kampung dengan mendatangkan minta tolong dan kerana ada serigala nak memakan kambingnya. Sekian kali lagi datanglah orang kampung dengan jujurnya untuk membantu tolong anak anak kecil ini sebab kerana beliau yang meminta tolong. Dan sekali lagi orang orang kampung ditertawakan oleh anak budak kecil ini kerana telah tertipu daya dengan kebohongannya dan permainannya. Dan kemudiannya beliau mengulangi lagi uh, pada kali ini betul-betul dan benar serigala sedang nak memakan akan ternakan kambingnya. Maka beliau pun dengan jujur Meminta tolong orang kampung dengan, dengan benar-benar minta tolong orang kampung. Tetapi pada ketika itu, kejujurannya sudah disangsikan. Kejujurannya sudah tak dipercayakan lagi oleh orang kampung. Maka dibiarkanlah anak budak itu dengan permasalahannya. Dan dimakan habislah segala itu akan kambing-kambingnya. Lihatlah Sallallahu Rasulullah Wasallam. Walaupun ia merupakan cerita reka anak-anak kecil sahaja. Tetapi mempunyai pengajaran yang baik lagi mendalam untuk kita. Di mana sekali kita berbohong, orang sekali juga tak akan percaya kita. Dua kali kita berbohong, orang sudah tidak yakin dengan kita. Tiga kali kita berbohong, orang akan tinggalkan kita. Dengan kata-kata mereka seperti kita pernah dengar. Contohnya, ah, sudah dia ni. Cakap dia tak boleh pakai. Tak tahu mana satu betul, mana satu tak betul. Nah, sudah pastilah hadirin Allah, kita tidak inginkan untuk dikenali ataupun dilayani sedemikian rupa. Pastinya kita nak kita nak akan setiap bicara kata kita dipercayai oleh orang-orang yang mendengarnya dan diyakininya. Maka untuk dapat untuk untuk dapat kita me, apa diperlakukan sedemikian rupa untuk orang percaya kita dan yakin dengan kita maka elakkanlah daripada berbohong dan sentiasalah jujur pada setiap masa dan ketika dalam tutur bicara kita dan perilaku akhlak budi kita. Dalam pepatah Melayu juga ada mengatakan siakap sonohong gelam ikan duri bercakap bohong akhirnya mencuri. Nah, itulah dia. Daripada satu kejahatan ataupun daripada satu kenakalan ataupun satu perkara yang tak baik ataupun kita katakan perkara yang tak baik itu yang kecil sahaja daripada daripada bercakap bohong sahaja bila dia selalu dan setiap kerap kali melakukannya maka kejahatan kecil itu tadi boleh menjadi besar kejahatan kecil yang kita kata segurawan tadi boleh menjadi uh, menjadi, menjadi serius dan menjadi satu jenayah yang besar dari sisi undang-undang agama maupun juga undang-undang negara maka itu contohilah kita Nabi Yunus Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam di dalam Mempunyai meneladani sifat akhlak jujur Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan yang ketiganya, hadirin kita allah Taala dapat juga kita ingatkan kepada pekerja-pekerja kita. Majikan-majikan walaupun pekerja jujurlah dengan majikan anda dan jujurlah dengan pekerja-pekerja anda. Jujur di dalam tempat kerja. Di kalau kita belum sampai ke tempat kerja. Jangan kita minta tolong kawan-kawan teman kita untuk punchkan kita. Dan ataupun juga setelah kita atau setelah kita ataupun uh, kita telah pun meninggalkan tempat kerja kita <coughs> dan sebenarnya belum waktu untuk pulang lagi. Kita dah pesan dengan kawan, -kawan kita awal-awal lagi. Aku balik awal nari. Ya, nanti jam 6 kau punchkan out aku. Inilah sifat yang tak jujur hadirkan Allah SWT dalam pekerjaan, dalam tempat kerja kita dan ketahuilah saudara kita bahawa di hujung bulan nanti kita akan mendapat gaji hasil daripada kerja kita. Tetapi kalau kerja itu kita tidak lakukan dengan sebetulnya, kerja itu tidak kita lakukan dengan sepenuhnya dengan kejujurannya, dengan penuh amanahnya, maka dibimbangi tidak begitu berakah di dalam gaji yang kita beri makan, bawa balik pulang untuk anak-anak isteri kita. Dan gaji itulah diberi makan minum untuk anak istri kita dan menjadi darah daging kita nah dan begitulah kiranya gaji itu berhasil daripada kebohongan ketidakjujuran kita Dimakan, beli makan untuk anak-anak kita Dan meresap dalam tubuh jasad Mengalir darah dalam tubuh jasad Anak-anak kita dan isteri kita Dan dengan itu juga anak isteri kita juga Nanti akan berbohong dengan kita Dan bersikap tidak jujur dengan kita Walikazubillah minzari'u Hashirillahustafullahulazim Semoga anak-anak kita, zuriat kita Dipelihara Allah Ta'ala Dengan mempunyai sifat akhlak yang mulia Yang terdahulunya kita yang mendidik asuh ajar dan menjadikan contoh buat diri mereka dan teladan mereka dan agar dapat mereka ikuti dan contohi bersama. Hadirin kisah Allah Subhanahu Taala, mengapa begitu cantik akhlak baginda SAW, begitu uh, indah pudi pekerti SAW, tak ada tak bukan kerana SAW juga pernah bersabda yang, ber yang mengatakan bahawa Ad-Dabani Rabbi, Fa'ahsanu Ta'dibi. Sungguhnya telah aku diajar adab oleh Tuhanku, maka eloklah akhlak dan indahlah perilaku dan pribadiku. Sallallahu alaihi wasallam. Maka kita yang mengakui cinta Nabi saw, kita yang mengakui kasih Nabi pada Nabi saw, kita yang mengakui merindui Nabi SAW, kita yang mengharap dan ber untuk dapatkan syafaat Nabi SAW dan bersama Rasulullah SAW di akhirat nanti dalam alam syurga, di dalam syurga Allah Ta'ala, amin. Maka bersifat jujurlah kita. Di antara Rasulullah SAW pernah bersabda, orang yang akan masuk dalam syurga adalah orang yang berakhlak mulia. Dan di antara maksud ataupun juga di antara contoh akhlak mulia itu adalah dengan bersifat jujur. Jujurlah kita pada siapa-siapa sahaja. Saya akhiri dengan sebuah kisah. Uh, seorang anak kecil pada waktu itu, seorang anak kecil pada waktu itu yang keluar daripada negaranya untuk keluar menuntut ilmu, dan ibundanya yang dikasihi me, uh, mengirimkan ataupun juga membekalkan padanya 40 uh, 40 dinar sebagai untuk perbannya. Ditakdir Allah swt dan perjalanannya untuk ke tempat belajarnya. Di padang di tengah-tengah padang pasir, beliau dan rombongan itu telah pun dihentikan oleh uh, kafilah ataupun yang kita katakan sebagai lanun di padang pasir, ya, penjahat, perompak dan penyamun di padang pasir. Lalu mereka meminta agar semua wang yang ada pada rombongan tersebut diserahkan, kalau tidak matilah jawabnya. Maka semua rombongan itu mengeluarkan uh, apa yang ada pada mereka dan uh, ketika itu kerana saking anak ini yang yang untuk belajar ini masih kecil maka dibiarkan dan tak dihiraukan uh, oleh orang-orang penyamun pada ketika itu maka si anak budak kecil yang jujur ini menyatakan bahawasanya apabila ditanya oleh orang penyamun, kau uh, anak kecil apa kau ada lalu dengan jujurnya dia mengatakan aku ada mempunyai 40 uh, 40 dinar di dalam kocik ataupun saku ku. Lalu ditertawakan oleh penyamun-penyamun itu. Yang mana sangka anak muda ini berkata bohong dan ingin bergurau senda hanya pada mereka. Lalu anak kecil itu menyatakan sekali lagi bahawa benar dalam saku kociknya mempunyai 40 40 dinar yang telah di apa yang telah dititipkan oleh bunda yang dikasihinya. Lalu kemudian uh, dalam keadaan tergelak ketawa, uh, salah seorang daripada penjamun itu bertemu jumpa dengan ketua penjamun mereka dan menyatakan akan perkara ini. Lalu ketua penjamun itu datang kepada anak budak itu dan bertanya kepada dia, Hai hey, budak kecil, apa yang kau ada? Lalu anak budak kecil ini menyatakan sekali lagi, aku mempunyai 40, dirha, 40 dinar yang dititikkan oleh ibuku di dalam kucik sakuku. Lalu kemudian kata ketua penjamun itu, keluarkan wang itu dan dikeluarkan dan ternyata benarlah mempunyai padanya si anak budak kecil itu 40 dinar sebagaimana dinyatakan. Lalu membuatkan si ketua penyambut itu terduduk dan termenung. Dengan menyatakan bahawa hai anak kecil sesungguhnya engkau telah meninggalkan aku dan menginsafkan aku. Namun aku bertanya dahulu. Mengapakah engkau berkata benar? Dan berkata jujur Sedangkan setahu aku Dan kebiasaan manusia itu Tidak akan berkata bercakap jujur Lalu dia katakan bahawa Kerana aku berkata jujur Sebab ibu aku pesan Untuk berkata jujur pada setiap masa Setiap ketika dan pada siapa sahaja Terus so, itulah aku berkata bercakap dengan benar Lalu terduduklah Ketua penyambut itu Dan insaf taubat dia Dengan menceritakan bahawa Si anak kecil ini takut pada ibunya dan berkata jujur benar Sedangkan aku yang sudah dewasa tua Tidak takut pada Tuhan ku Yang lagi benar dan Mengetahui segala apa Perbuatan perilaku Maka bertawabatlah uh, ketua penyamun itu Yang diikori juga Dan juga diikuti oleh Sekalian penyamun-penyamun um, Yang ada di situ Dan lihatlah hati-hati Allah sekalian Contoh yang dapat kita ambil dengan kejujuran kita dapat dapat menyedarkan seseorang. Dengan kejujuran kita dapat menginsafkan seseorang bersebab dari berakibat sifat jujur kita. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala mengurunkan kita sifat jujur yang sentiasa jujur pada setiap masa ketika dan pada siapa-siapa juga. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa mendidik dan mengasuh kita, mengajar kita, menunjukkan kita panduan dan petunjuk jalan di atas jalan yang diridhai oleh Allah Taala dan dan sentiasa dirasuki oleh Allah Subhanahu serta diberkati dan dirahmati insya-Allah. Dan semoga mudah-mudahan Rabiul Awal pada tahun ini 1442 Hijrah mendidik ajar kita dan uh, menambahkan sifat jujur kita saking kerana untuk mengikut sunnah Nabi kita Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dengan ini kita akan mendapatkan dan mudah-mudahan Allah Subhanahu taala kurniakan kita ganjaran pahala kerana mengikut sunnah Nabi Muhammad menghidupkan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amin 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 ya rabbal alamin aqulu qawli hadha sifrullah alazim wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh